kasting. Ambil anu ba? Putus ni. Sini sini oi. Full kepala, full kepala. Strike. Sama sama strike. Rin, Rin, angkat Rin, angkat Rin. Dut, angkat Dut. Selapak sini. Sini lagi, sini lagi. Selapak sini dulu. Selapak lagi. Sana lagi. Adikku pun. Minta aja. Peti. Ah, rakam, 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 nganu, gambar. Ini kenapa? Gambar. Gambar. Jap dulu ah. Woo! Kupa api. Kupa. Gambar dulu aku. Silakan. Jop jop teringannya. Hei, sedap.